Tidak ada benda datang tu. Eh, height limit dah dah over sayang, over. Dia 2.7 meter. Ni over. Ni lah. Redup sikit. Ubai mana buat hal ni ye? Awak live ye? Guys? Mana guys? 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 Kita pergi tengok kereta. Okay lah, saya patah balik lah. Mana cincin yang Ubai belikan? Okay, kat phone dia. Ada dekat phone dia. Sekejap. So Aisyah tak nak pakai lagi. Tak boleh tunjuk. Kena tunjuk ni je. Okay, dah. Okay. Ni cincin dia. Sikit-sikit je. Aisyah, I'm looking for something that is unique. Tu yang susah nak cari. Sekejap, saya masuk. Nak tak tengok je. Tahu. Saya kena bawa beg ke? Tak payah. Kita kena bajet-bajet je. Ya Allah. Tahu. Okay. Jom. Yes. Jom lah. Ah, awak tak nak kawan. Yelah.